Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Gitu. Tentu. So hari ni is another Shopee haul. Tetapi before I start, jangan lupa subscribe, like dan juga share video ni. Okay? Dan lepas korang dah siap subscribe, jangan lupa follow I di Instagram. Yeah. Jangan lupa spam, like, comment and apa-apa je lah korang nak buat dekat I punya Instagram post ni. Sebab penat aku self photoshoot dekat rumah tau. Okay? And then, kepada mereka yang tertanya-tanya, Akak record pakai apa kak? Phone. Dengan tripod. Gitu. Okay? Cumanya tripod I ada Bluetooth tapi I tak pernah guna. I ada dapat satu request untuk orang kata beli ataupun share dengan korang trusted seller face mask yang I akan letak kat sini. Orang yang tanya tu. So without further ado, let's move on. Okay guys, so first kali adalah face mask. Kat mana I beli? I beli dekat Prevent Plus. I akan bubuh orang kata shop dia dekat sini. Okay. And kalau korang nak beli direct pun boleh. I akan share WhatsApp link dia, orang kata Instagram dia dan juga Shopee. Okay, nak senang korang just klik kat Shopee tu dan beli macam biasa lah. Okay. So korang macam tertanya kan trusted ke tak? It is trusted. Okay, so dalam dia ada 50 keping. Okay, jom kita buka. Tapi memang kalau buka pun tinggal sikit sebab aku dah guna, faham? Okay, dia sama je. Dia orang kata secure dengan plastik, which is memang menjaga kebersihan lah kan. Normal lah kan. Okay, sebab memang ada banyak isu orang kata kena tipu lah apalah. Tapi jangan risau. Okay, I got your back. Okay girl, I got your back. So korang kalau kehabisan orang kata face mask ke, mencari face mask hook ke apa ke, boleh order daripada seller ni. Okay, nama shop dia Prevent Plus. Okay, so hari ni I pakai new phone sebab tu I nampak flawless sikit. Gitu. Okay, kedai ni juga jual hand sanitizer. Okay, I sendiri sebenarnya tak pernah try lagi. Oh, dia bawa oren. Ni memang oren lah kan. 500 ml. Okay, 500 ml kat sini. Antibacterial multipurpose sanitizer. Okay, kita cuba. Sanitizer pun kena cuba tau. Sebab orang kata takut kulit macam sensitif ke apa ke. Tersedut dia punya alkohol. Sekejap, sis tengok berapa persen dia punya alkohol ni. Oh, 75% alkohol guys. Which is okay, not good. Dia boleh tak ada langsung. Betul tak? Lekit dia tak ada lekit sangat. Sama macam Dettol punya. Tapi Dettol tak adalah lekit kan. Tapi beza lah kan. Dettol tu macam dah lama punya brand. Tapi ini okay, not bad. Bau dia sedap. Okay. And face mask dia, orang kata kotak dia cantik. Ada ajar korang kalau korang jenis yang tak reti juga pakai face mask ni. Okay. So ni face mask biasa lah. Okay, memang trusted seller. Kalau nak boleh terus tekan link dekat bawah. Okay. And jangan lupa, kedai ni ada jual face mask hook. So I ambil warna hitam. Dia sebenarnya ada 4 color. Biru, hijau, pink dengan hitam. So I got this black one. Ingat je, dia tak sakit tangan. Nampak dia genggam. Tarik. Dia punya material is silicone. Maksudnya dia memang takkan orang kata peningkan kepala, buat you guys migraine dan jenis yang tak boleh ketat-ketat tu. Especially I lah. Sebab I muka petak. Bila macam ketat sikit kan, dia jadi macam sakit. I memang jenis yang sakit kepala. Even tudung pun I tak pakai scope. Sebab I jenis yang cepat pening, cepat migraine. Macam tu. So yang ni okay for me. Okay, tapi dia sama ada you letak macam tu ataupun macam kat bawah. Okay, tapi for me kalau kat atas ni memang I lemas sikit sebab I rasa macam kepala I besar. Sebab kepala I besar lah kan, I rasa sakit sikit. So I letak kat bawah. So I feel better. So now I nak tunjuk kat korang tutorial lah. Okay, tutorial. Okay.
So jangan lupa beli mask daripada Prevent Plus, okay? Sebab ni local brand, so kita kena support local businesses, okay guys? I ajar you guys macam mana. So first, face mask. Tak ada macam gitu. Gitu kau. Lepas tu, yang ni. Kalau kepala you guys ni yang besar macam I, okay, petak macam tu, korang cangkuk dia dekat yang first ni. First cangkuk, first apa tahu lah, first cangkuk kan. So letak macam tu. Lepas tu yang ni, yang korang boleh macam tu boleh, macam tu boleh. So I letak kat bawah sikit lah, senang. Okay. And then yang ni, masukkan dia cangkuk yang macam tadi tu. And then we are done. Nampak? Senang je. Lepas tu yang ni, ketatkan macam tu. Dah siap. Nampak tak I punya? Yang ni. This one I punya warna hitam. Okay, you guys tak nampak. So now I akan share dengan korang harga dia pula. Okay, face mask ni harga dia satu is RM50. RM50 je. Sebab kat kedai, kalau area I ni lah. Sekejap buka dulu. Macam area I, area Damansara ni harga dia agak ke laut sikit lah kan. Harga dia mahal. Kat kedai I nampak RM60, RM75, RM80 pun ada. Okay, I tak tahu tempat korang ada lagi murah ke tak. Tapi, in case kalau tak ada yang paling murah, boleh dapatkan ni, RM50 je. Senang. Okay. And then, dia punya, orang kata, apa ni? Sanitizer. Sanitizer dia harga, sanitizer ni adalah RM35 saja. Macam tu. Last time, I beli sanitizer harga RM80. Mahal siut, RM80 untuk sanitizer. Mahal siut. Tapi yang ni harga dia hanya RM35 saja. Okay. Lepas tu, harga face mask hook ni RM5 je. RM5. Nampak? Okay, RM5 je. Dia ada 4 color. You guys boleh pilih lah nak warna pink ke, biru ke, hijau ke. Harga dia RM5 je. Okay. Kalau korang nak tahu, sebenarnya Prevent Plus tengah buat combo tau. Combo which is harga special dia face mask, sanitizer sekali dengan face mask hook ni. Harga dia total RM89 sahaja. So korang kalau nak jimat teruk, sebab korang kena faham tau, sekarang ni, mulai sekarang kalau korang nak keluar ke apa, wajib pakai mask, sanitizer. Kalau korang nak bagi alasan sakit pakai face mask, aku ketuk kau. Kita dah ada, diorang dah siap jual face mask hook. So jangan nak buang masa. Macam tu orang kata, pergi je kedai dia kat Shopee tu dan korang just purchase dari diorang. Macam tu, okay. So korang siapa yang belum dapatkan face mask, belum ada lagi sanitizer, ataupun tercari-cari mana nak beli face mask hook, boleh beli dekat Prevent Plus. Okay, boleh beli kat Prevent Plus. Gitu. Okay. So that's it for today. Okay, aku terasa cantik hari ni sebab phone cantik. So muka aku nampak cantik, nampak flawless. Gitu. Macam tu. So guys, jangan lupa orang kata komen video ni, like video ni dan juga share video ni, okay? Sebab I akan buat giveaway at the end of this month, okay? Macam biasa, macam bulan lepas, pemenang dapat RM50 dan juga hadiah special daripada diorang. Tapi disebabkan I baik hati, I cari lagi 2 orang pemenang bulan lepas. Macam tu. Okay, so bulan ni I mencari 10 pemenang bertuah untuk memenangi hadiah misteri, dan pemenang pertama dia akan dapat RM50. So cara join giveaway, korang kena rajin komen. Okay, rajin komen, rajin share. Orang kata support I punya YouTube video sampai reach 100,000 K subscribers. Nampak macam susah kan? Tak apa. Slowly but surely. Gitu. Macam tu. So guys, without orang kata membuang masa, cik nak gerak dulu. Macam tu. Bye. Selamat jumpa di next video.